Tak ada piuk, piuk. Tak ada piuk tu. Ni hitamnya air. Ni lah rumah kalau tak ada penapis air kan. Sesekali dia datang, air bermasalah macam ni rupanya. Korang tengok air dia. Kotor. Sangat-sangat kotor. Ni dekat Melimau. Taman Pati Gajah Pati. Stop. Ni. Habis. Oh, air. Macam air kopi. Oh. Hari ni tukar filter tak? Bulan 5 je baru tukar. Bulan 5 tukar. Bulan 5, bulan 6 bulan sekali. Bulan ni dah sebelah. Oh, bulan sebelah pula baru tukar baru. We'll be right back.